kesejahteraan itu boleh dirasai, bukan hanya disebut ataupun Dia juga adalah satu misi bagi seluruh rakyat Malaysia. Bila kita mendengar intipati, kita mendengar keseluruhan ucapan Perdana Menteri tadi, dia adalah usaha yang bukan hanya di kalangan jemaah menteri tapi juga di kalangan rakyat juga. Ya, niat kita adalah untuk mengangkat martabat negara, menyelesaikan masalah rakyat, dan keprihatinan yang Perdana Menteri berikan bukan hanya kepada angka-angka yang memukau, tapi untuk benar-benar menyelesaikan masalah bagi semua golongan rakyat. Kita juga mendengar tentang mesej berkaitan konglomerat dan projek-projek besar, serta bagaimana tindakan terhadap apa-apa penyelewengan yang pernah berlaku sebelum ini adalah di tangan pihak berkuasa. Ini bagi saya memberi satu peluang yang sangat baik untuk satu reset dan satu rekalibrasi supaya pergerakan kita memacu pertumbuhan ekonomi dalam keadaan politik yang alhamdulillah stabil akan dapat dirancakkan selepas ini, dan manfaatnya akan dapat dinikmati oleh rakyat, kita harap dalam masa yang terdekat. Selepas ini semua kementerian, semua agensi dan badan-badan kerajaan akan mula meneliti dokumen ini dan mengaplikasikan dalam dasar dan juga pelaksanaan bagi gerak kerja kementerian. Bagi saya sendiri, sebenarnya Kementerian Komunikasi dan Digital, kami ada satu pemukiman pada hari ini dan kita akan bedah buku dan meneliti apa yang telah diumum oleh Perdana Menteri serta gagasan yang dibawa ini. Ya, sudah pasti ini ada beberapa rangka besar yang harus didukung bersama oleh seluruh rakyat Malaysia, dan Perdana Menteri hari ini memanggil semua wakil-wakil rakyat, individu besar, kerajaan dan pembangkang, dan ini menunjukkan usaha beliau untuk keterangkuman ataupun holistik bersama-sama bagi memulihkan negara dan menyelamatkan negara. Berulang kali disebutkan oleh Perdana Menteri dalam memastikan reputasi negara, kedudukan keuangan negara dan juga budaya dalam negara kita ini dapat diperkemaskan dan diperbetulkan. Perkara yang diulang dan diberi penekanan oleh Perdana Menteri dalam pengenalan tema baru ini adalah konsep nilai. Kalau kita dengar seluruh isi ucapan dia menyebut bahawa ukuran kemajuan sesebuah negara bukan hanya lagi diukur dari sudut pencapaian GDP ataupun angka pengangguran, angka kemiskinan, tetapi harus ada juga elemen nilai di dalam ukuran itu. Seumpama dia menyebut bahawa tidak guna kalau negara selama ini berbangga dengan mercu tanda pembangunan, kalau dalam bentuk fizikalnya bangunan tinggi, tapi di celah-celah itu masih lagi kedapatan rakyat yang terabai. Angka yang disebut 130,000 hardcore poor, 308,000 sebagai kelompok miskin, itu dia kata adalah angka yang kalau dibiarkan bermaksud satu keaiban yang sangat memalukan. Kalau masih lagi ketika angka itu wujud, pemimpinnya pula tinggal dalam kemewahan. Perkara kedua beliau sebut adalah kita takkan boleh mencapai ke arah itu kalau kita mengabaikan aspek tata kelola dari sudut pemerintahan. Maka diberikan peringatan berulang kali, tinggalkan amalan pembaziran, ketirisan, kemudian amalan rasuah dan salah guna kuasa. Sebaliknya, suburkan nilai-nilai yang baik, penjimatan, saling hormat. So saya fikir yang diberi jalannya adalah ketika kita mimpikan sebuah negara baru dengan segala nilai yang disebut, ianya harus bermula dengan amalan tata kelola, dan dia mengajak pendekatannya adalah pendekatan inklusif. With the launching of this policy framework today, it is in line with Malaysia Madani. One of the key principle is that economy manusiawi, humanistic economy. So we have to look at that and ihsan to help the poor, to help the needy. And of course, OKU is one segment which of course we want to provide good transportation system for them. So this is something that I would definitely take up.
But as far as government initiative, what we can do is for KTM, for example, and Prasarana network, buses, LRT, MRT. This is things that we can do within the government. OKU yang pertamanya apa yang dicadangkan oleh YB Nancy ialah memberikan pengangkutan percuma kepada mereka. Itu sesuatu yang memang kita boleh laksanakan, iaitu kita mengecualikan bayaran kepada OKU. Tetapi ada implikasi kewangan yang kita perlu lihat sebelum kita buat keputusan dan membuat pengumuman. Keduanya ialah sudah tentu kepada OKU apa yang mereka perlukan ialah akses kepada pengangkutan awam ini. Jadi itu memang dalam perhatian kita dan penambahbaikan akan berterusan.